lambat sangat dah ni. I like to cook pasta. Kan? Tak pernah kan sebelum ni kan? Rupanya, itulah dish yang I kena masak. Sedap dia tak kelakar. Tapi kejap lagi kita pergi shopping boleh tak? Ajak shopping lama-lama. Nak pergi nak masak lah tu. You drink coffee? This green tea. Okay, so sekarang ni I rasa lah mengikut logic. I tak tahu bila nak letak cili ni. Letak sekarang ke? Sebab dia goreng mamak, kita nyanyi lagu Hindustan sikit. Tumpas air. So sekarang kita akan pecahkan telur. Boleh masukkan tak? Allahu Akbar! Oh my God! Kalau anda nak tahu apa menu yang saya masak untuk mak saya, anda kenalah tengok Rasa Anak Mak, Anak Bapa setiap Khamis 1 petang hanya di Astro Prima dan Prima HD.